Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita nak sambung dengan tajuk Theory of Constraints for Education ataupun TOC Fee in Moral Education. Jadi kalau kita lihat pelajar-pelajar semua, dalam Theory of Constraint ni kita dapat lihat our practical TOC graphic tools enable students of all age to accomplish goals, analyze informative solve problem and to do so in a way to engage their wish to learn. Okay, jadi dia dapat menyelesaikan satu masalah, TOC ini dapat menyelesaikan solving the problem dalam satu isu yang terjadi di dalam sistem pendidikan. Dan kalau kita tengok, working without regard to age, culture or political system, the TOC tools are simple enough to be used kindergartners and profound enough to be used by CEOs. Maksudnya dia sangat praktikal, boleh digunakan oleh sesiapa sahaja sebenarnya, even bukan dalam bidang pendidikan juga ianya boleh digunakan. Okay, jadi TOC fee ni trend over 250,000, dah terlalu ramai dah orang di luar sana, malah lebih saya rasa sebab data ni ambil daripada 2017 dan dia digunakan oleh 20 countries di seluruh dunia dalam sistem kurikulum bagaimana untuk menyelesaikan masalah. So TOC ni dia ialah satu simple tools but the result is big. Jadi TOC ni boleh digunapakai dalam sistem pendidikan, especially dalam subjek pendidikan moral. Seperti saya katakan tadi, dari segi history dia, asasnya sebenarnya dia daripada bidang perniagaan dan dia telah digunapakai oleh 22 negara di seluruh dunia dan dia ialah merupakan satu yayasan ataupun foundation yang diperkenalkan untuk membantu sistem pendidikan. Jadi bagus kalau kita dapat buat benda macam ni, bagus sebenarnya kita dapat berkongsi amalan-amalan murni kepada orang lain di seluruh dunia. So, Unleashing People Potential, TOC for Education Thinking, of course, from achieving its goal, tujuannya adalah untuk mencapai satu matlamat untuk menyelesaikan solve the problem ataupun isu yang terjadi. Itulah TOC. Bagaimana kalau ada satu masalah, isu yang terjadi, dia dapat menyelesaikan isu tersebut. Dan kalau kita lihat, yet in spite of good intention, dedication and current best practice, many obstacles still limit the improvements need to achieve this objective. So, ada satu beberapa isu perkara yang terjadi, perlukan satu penyelesaian ataupun mencapai satu matlamat hala tuju. Jadi TOC ini bagus digunakan dan diaplikan dalam sistem pendidikan kita di Malaysia ini. Okay, for the application TOC, such as conflict resolution prevention, counseling, bully leadership, parenting, alcohol and drug counseling children, so many issues can apply with TOC punya prevention tadi tu. Boleh digunakan. Jadi banyak isu-isu, masalah-masalah terjadi, TOC ni boleh kita selesaikan. So apa dia cara dia? Tools that work for all ages ni antaranya ialah cloud, and then second is ambitious target, and then last but not least is branch. So ada tiga tools yang boleh digunakan dalam TOC ini. Kita pergi pada tools yang pertama, bagaimana TOC itu digunakan, iaitu cloud ataupun awan. Okay, ini adalah contoh bagaimana cloud tadi itu dibina, ada bentuk-bentuk awan dan sebagainya. Matlamat dia, the last is win-win situation. Maksudnya benda yang boleh mendatangkan ke arah menang-menang. Maksudnya semua orang tu bersama, matlamat bersama, itu ialah satu solution ataupun dapat menyelesaikan masalah. Okay, saya benarkan satu konflik Bernard baru selesai SPM dan beliau dapat tawaran di IPG dan juga Universiti Malaya. Di IPG bidang pendidikan muzik, di Universiti Malaya dalam bidang undang-undang. Beliau berminat, cita-cita nak jadi seorang peguam, namun ibu beliau mendesak untuk menjadi guru. So ada sedikit konflik antara dua isu tadi tu. So kita boleh gunakan teknik awan ataupun club ni Okay, kehendak yang pertama yang kena difokuskan dalam isu Bernard tadi nak masuk UM. Kehendak kedua ialah nak masuk IPG sebab ikut ibu dia. Okay, kalau keperluan dia, apa keperluan nak masuk UM? Untuk belajar undang-undang, keperluan dia belajarnya lebih lama sebabnya setahun asasi foundation. Dan keperluan yang perlu diisinya ialah dia kena belajar dengan lebih struggle sebab tak ada jaminan masa depan pekerjaan. Memang tak ada dalam perjanjian masuk bidang undang-undang akan dapat kerja jadi peguam, tak ada. Okay. Dan yang kedua ialah dapat beasiswa kalau masuk APG, keperluan dia tadi tu, dan ditaja serta dapat menunaikan impian ibu dia. Itu dah dia keperluan, analisis keperluan yang dibuat berdasarkan kehendak-kehendak yang ada. Okay, apa matlamat bersama?
Bernard perlu pilih yang memberikan satu jaminan masa depan kepada beliau. So, adalah satu keputusan yang terbaik yang perlu Bernard lakukan berdasarkan kepada kehendak-kehendak yang telah disusun di peringkat awal tadi. Cloud tadi ni ataupun awan tadi ni memberikan satu justification yang akhirnya matlamat dia ialah untuk matlamat bersama ataupun win-win situation. Okey, yang kedua toolsnya ialah ambitious target ataupun mencita-citakan kejayaan. Sama juga tadi, obstacles, dia ada objektif and then plan. Dalam obstacle tadi tu, same issues about the Bernard problem. So, objektif dia ialah apa tujuan belajar? Tujuan belajar ialah untuk bekerja pada masa akan datang, untuk menjamin kehidupan masa akan datang. So, sure, the plan is go for IPG, melanjut pelajaran di peringkat IPG. So, settle isu. Nampaknya senang eh. Ambitious target ni senang, mencita-citakan kejayaan. Jadi dia mencari satu matlamat akhir yang akhirnya membawa ke arah kejayaan. Mudah. Tools yang ketiga adalah logic branch. Logic branch ni ataupun dalam bahasa Melayu ni adalah sebab dan juga akibat. Okay. Sama juga tadi, konflik tadi sama juga pasal Bernard tadi tu. Dia cuma akan membincangkan sebab dan akibat. So Bernard perlu buat satu masuk UM apa sebab akibat, satu masuk IPG apa sebab dan akibat. Okey, katalah kita buat ke Universiti Malaya. Kalau masuk Universiti Malaya, apa sebab dia dan akibat dia? Sebab nak masuk UM, sebab Bernard nak jadi peguam. Akibat dia, dia akan belajar asas setahun dan selepas itu beliau akan menyambung degree. Tetapi untuk menyambung degree bukannya jaminan beliau dapat sambung bidang yang sama. Sebab asasi ni, foundation ni, dia berdasarkan kepada pencapaian dan result di peringkat asasi. Kalau okey, dia akan terus dalam bidang yang sama. Jadi risiko dia tadi, akibat dia, dia tak tentu akan dapat bidang yang sama di peringkat degree. Sebab apa? Sebab semasa di peringkat asasi, dia kena sangat skor, belajar betul-betul untuk mendapat result yang bagus. Untuk mendapatkan, sebab apa? Sebab akibat dia untuk apa? Kalau dia belajar bagus tadi, untuk mendapat degree bidang yang sama iaitu undang-undang. Kalau tidak, dia akan dilelongkan ke dalam kos-kos yang lain. Kenapa? Sebab dia. Dan akibat dia, kalau dia akan dilelong kos lain. Bila dia dilelong kos lain, sebab dia tadi, akibat dia, maka cita-citanya tidak akan tercapai. Dan dia punya solution, kalau nak masuk UM, perlu fokus dan belajar dengan bersungguh-sungguh untuk mendapat keputusan yang bagus, untuk memberi jaminan masa depan yang semuanya terletak kepada diri dia sendiri. Sebab dia perlu memikirkan haluan tuju dia dengan lebih teliti. Okey, itu ialah satu strategi sebab dan akibat daripada awal sehingga ke akhir. So, kita buat lagi satu kotak cerita pasal masuk ke IPG pula. So, daripada dua-dua, masuk UM, masuk IPG, so please choosing the best arah laluan yang membawa ke arah sebab dan akibat yang terbaik. Okey, nampaknya dah tiga tadi tools yang anda belajar. So, ini ialah rangka bagaimana teknik talk fabrication tadi digunakan. Antaranya kalau kita tengok dalam ni adalah konflik peribadi, pemahaman kandungan data yang tidak mendalam, kelakuan yang negatif. So bagaimana perubahan dia? Kita boleh gunakan teknik-teknik yang kita belajar tadi. Teknik awan, sebab akibat, menceritakan kejayaan. So dia ada satu kesinambungan, ada isu bagaimana cara menyelesaikan. Sama dalam keadaan sekarang ni, pandemik COVID-19, kita stay at home, belajar di rumah. Jadi TOC ni sangat membantu sebenarnya. Especially mungkin ada isu tentang murid-murid di rumah yang tak dapat line rangkaian dan sebagainya. So bagaimana kita nak solve the problem tadi tu? Kita tahu murid tadi ada masalah, dia nak belajar tapi tak dapat rangkaian dan sebagainya. So kita akan buat satu situasi ataupun dikenali sebagai win-win situation. Budak tadi dapat belajar dan kita pun dapat menyampaikan ilmu kita sebagai seorang guru. So cara mudah dia, mungkin kita boleh gunakan aplikasi WhatsApp, message dan sebagainya. At least win-win situation melalui teknik awan, dua-dua akan dapat ilmu dan cikgu dapat menghantar pengajaran dan pembelajaran tadi tu. Itu yang boleh diaplikan dalam TOC dalam isu pandemik COVID-19 yang sekarang ni lah contoh dia. Okey. Jadi ini rujukan yang saya gunakan untuk pembentangan hari ini, pembentangan ini. Jadi itu sahaja. Saya berharap semoga anda semua faham. Sekian, terima kasih.